Baik, kita mulakan surah Asy-Syura mulai daripada ayat 23. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah sedia boleh catatkan. Zalika itu. Allazi yang yubashiru ia menggembirakan. Ibadahu akan hamba-hambanya. Allah Ustaz? Oleh Allah. Allahu ya. Wallahu oleh Allah. Ibadahu akan hamba-hambanya. Allazina orang-orang yang amanu telah beriman mereka wa amilu dan telah mengerjakan mereka as-solihati akan amal-amal soleh. Kul katakanlah oleh engkau, la tidak, as'alukum aku minta kepada kamu, alaihi atasnya, ajron akan upah, illa melainkan mawaddah kasih sayang, fil kurba dalam kekeluargaan, waman dan barang siapa yak tarif ia mengerjakan hasanatan akan kebaikan, nazid kami tambah, lahu baginya, fiha padanya, husnan akan kebaikan. Innallaha sesungguhnya Allah ghafurun amat pengampun, syakur lagi menerima syukur. Baik, saya masuk mula. Zalika allazi yubashirullahu ibadahu. Itu yang ia menggembirakan oleh Allah akan hamba-hambanya. Itu ayat yang sebelumnya lah, iaitu orang yang beriman dan beramal soleh. Allah berikan kedudukannya pada taman-taman surga, yang mana mereka apa yang mereka kendaki mereka akan dapat. Itu adalah kurnia yang besar yang Allah berikan. Itu barulah itu yang ia menggembirakan oleh Allah akan hamba-hambanya. Itulah yang Allah menggembirakan kepada hamba-hambanya. Siapa? Allazina amanu, iaitu orang-orang yang telah beriman mereka, wa amilus solihati,
dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Qul, katakanlah oleh engkau, ya Muhammad, la as'alukum alaihi ajran. Tidak aku minta kepada kamu atasnya akan upah. Nabi menyampaikan risalah Allah. Dia tidak minta upah daripada orang-orang kafir. Melainkan dia sampaikan risalah Allah itu kepada mereka yang kafir. Melainkan illa, dia tidak minta upah, melainkan mawaddah fil qurbah. Melainkan kasih sayang dalam kekeluargaan. Sebab kebanyakannya adalah keluarga Nabi. Bani Hashim, Bani Muttalib, itu semua adalah keluarga Nabi. Jadi, dia hanya nak mengharapkan kasih sayang dalam kekerabatan atau kekeluargaan. Dia tidak minta upah. Dia harapkan supaya mereka beriman dan kepada Allah dan Rasulnya. Wa may yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Dan barang siapa ia mengerjakan akan kebaikan, kami tambah baginya padanya kebaikan. Di sinilah janji Allah Ta'ala. Mereka yang melakukan kebaikan iaitu berlaku taat, Allah akan tambah kebaikan itu atau digandakan lagi. Innallaha ghafurun syakur. Sesungguhnya Allah amat pengampun kepada mereka yang bertobat. Allah ampunkan dosa-dosanya. Dan juga Allah menerima syukur kepada mereka yang tahu berterima kasih. Allah akan gandakan lagi. Itulah janji Allah. Baik, sambung ayat yang 24. Am atau apakah? Yaquluna, mereka berkata. Iftara, telah mengada-adakan ia. Alallahi, atas Allah. Kaziban, kedustaan. Fa'in, maka jika yasha, ia kendaki, Allahu, oleh Allah, yahtim, ia cop ala qalbika, atas hati engkau. Wayamhu, dan ia hapuskan, Allahu, oleh Allah, ia hapuskan oleh Allah al-batila, akan yang batil. Wayuhiku, dan ia benarkan, al-haqqa, akan yang benar. Bi kalimatihi, dengan kalimah-kalimahnya. Innahu, sesungguhnya dia, alim, amat mengetahui. Bizati, dengan yang empunya. As-sudur, dada-dada. Semak semula. Am yaqulu naftarah 'alallahil kazibah.
atau apakah mereka berkata, telah mengada-adakan ia atas Allah kedustaan. Mereka berkata, kononnya Nabi mereka-reka Quran ini. Ya, kononnya. Wa in yasha Allah, maka jika ia kendaki oleh Allah, yahtim, ia cop atau ia tutup ala qalbika atas hati engkau. Maknanya, ya, ayat ini menyuruh Nabi bersabar atas gangguan-gangguan dan cercaan-cercaan daripada mereka. Wa yamhullahu buhul batila wa yuhiqqul haqqa bi kalimati. Dan ia hapuskan oleh Allah akan yang batil dan ia benarkan akan yang benar bi kalimati dengan kalimah-kalimahnya. Jadi, kedatangan Rasul adalah sebagai utusan Allah untuk Allah menghapuskan segala kebatilan mereka. Dan Allah nak menegakkan kebenaran dengan kalimah-kalimahnya, iaitu kalimah Allah. Innahu alimun bizati sudur. Sesungguhnya dia, iaitu Allah, amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Apa maksudnya Allah amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada? Artinya Allah mengetahui segala isi hati. Itu maksudnya dada-dada tu. Ya. Itu maknanya ialah hati. Jadi sebenarnya Allah mengetahui segala isi hati. Jadi itu tuduhan orang-orang musyrikin Mekah yang mengatakan Nabi ini mereka-reka, buat dusta saja. Mereka sudah berabad-abad kepercayaannya kepada berhala. Datang Nabi pula suruh sembah Allah yang esa. Jadi ia dianggap sebagai itu satu dusta, kedustaan, atau Muhammad reka-reka. Sebab itu kalau Allah mahu, Allah tutup hati Nabi. Allah tutup hati Nabi. Ia tak boleh nak menerima Al-Quran itu. Tetapi Allah utus Rasul itu untuk menerangkan mana yang hak, mana yang batil. Ayat yang ke-25. Ayat 25. Wa huwallazi. Dan dialah Tuhan yang yaqbalu, ia menerima at-taubata akan taubat, an ibadihi dari hamba-hambanya, wa ya'fu dan ia maafkan, anis sayiat dari kejahatan-kejahatan, wa ya'lamu dan ia mengetahui, ma akan apa yang taf'alun kamu perbuat. Simak semula.
Wa huwallazi yaqbalu taubata an ibadi. Dan dialah Tuhan yang ia menerima akan taubat dari hamba-hambanya. Allah yang menerima taubat dari hamba-hambanya yang bertaubat. Ya, kita sama ada bersalah ke tak bersalah ke, ya, tetap kita mengucapkan kalimah taubat, kalimah minta ampun. Ya, Nabi sendiri dalam hadis diterangkan bahawa tak kurang 70 kali dia mengucapkan kalimah taubat, yaitu istighfar, astagfirullah. Jadi ya, kita juga ya sentiasa mengucapkan kalimah astagfirullah itu, sama ada kita rasa bersalah ataupun tidak bersalah, ya sentiasa kita ucapkan kalimah itu. Mudah-mudahan kalimah taubat itu Allah terima, ya, permintaan ampun kita kepadanya. Ataupun dengan berdoa seperti Nabi Adam alaihissalam, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah menzalimi diri kami sendiri. Jika tidak Engkau ampuni kami dan kasihani kami, nescaya kami mesti jadi daripada orang-orang yang rugi. Itu adalah doa taubat Nabi Adam yang boleh kita juga sebutkan. Yang menerima siapa? Yang menerima Allah. Kita hanya berikhtiar untuk mohon ampun, mohon taubat. Wa ya'fu an sayi'at, dan ia maafkan dari kejahatan-kejahatan. Mana Allah memaafkan segala kejahatan atau kesalahan-kesalahan. Wa ya'lamu ma taf'alun, dan ia mengetahui akan apa yang kamu perbuat. Itulah ilmu Allah Ta'ala yang kita hakikatnya kita boleh bersembunyi daripada manusia, tapi kita tidak boleh bersembunyi daripada Allah. Kalau kita berdua, Allah yang ketiga. Kalau kita bertiga, Allah yang keempat. Begitulah yang diterangkan dalam Quran. Baik, sambung lagi ya. Wa yastajibu, dan ia perkenankan. Dan ia perkenankan alladzina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Wa yaziduhum, dan ia tambah akan mereka, min fadlihi, daripada kurniaannya, wal kafiruna, dan orang-orang yang kafir, lahum, bagi mereka, azabun syadid, azab yang bersangatan. Baik, saya masuk mula ya. Wa yastajibul lazina amanu wa amilus solihat,
Dan ia perkenankan akan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Jadi, permohonan, doa atau taubat, Allah akan perkenankan. Yastajibu daripada perkataan mustajab. Mustajab itu maknanya diperkenankan. Jadi siapa yang memperkenankan? Allah. Siapa yang dapat diperkenankan permintaan ampunnya? Allah katakan ialah allazina amanu. Syaratnya mereka beriman. Yang kedua, wa amilus solihat. Dan mereka mengerjakan amal-amal soleh. Jadi, syarat, dua syarat ini yang boleh Allah perkenankan permohonannya. Jadi kepada mereka yang kufur, kepada mereka yang munafik, hanya berpura-pura keimanannya, mereka tidak akan diperkenankan doa, permintaan, minta ampun kepada Allah. Tidak. Ia diterima oleh Allah Ta'ala. Allah hanya menerima mereka yang beriman dan beramal soleh. Wa yazidu min fadlih. Dan ia tambah daripada kurniaannya. Kurniaan Allah cukup luas. Allah akan tambah kurnia Allah kepada mereka. Bukan hanya diterima taubatnya, bahkan digandakan pahala amal solehnya. Wal kafiruna lahum azabun syadid. Dan orang-orang yang kafir, bagi mereka azab yang bersangatan. Ini ketentuan untuk orang yang kafir, bahawa tunggulah nasibnya dengan azab yang Allah sediakan, azabun syadid, azab yang bersangatan, yang tidak terkira kesakitannya. Sama lagi, walau dan jikalau. Basato, telah ia lapangkan. Allahu, oleh Allah. Ar-rizqa, akan rezeki. Li'ibadihi, kepada hamba-hambanya. La bagau, nescaya telah melampaui batas mereka. Nescaya telah melampaui batas mereka. Bil ardi, di bumi. Walakin, dan tetapi, yunazzilu, ia menurunkan. Biqadarin, dengan ukuran. Ma, apa yang yasha'u, ia kendaki. Innahu, sesungguhnya dia, bi'ibadihi, dengan hamba-hambanya, khabirun, amat mengetahui perkhabaran, basirun, lagi amat melihat.
Baik, saya masuk mula ya. Walau basatallahu rizqa li'ibadi la baghaw fil ardi. Dan jikalau ia lapangkan oleh Allah akan rezeki ia bagi hamba-hambanya, nescaya telah melampaui batas mereka di bumi. Biasanya begitulah. Ya, Allah telah kurniakan rezeki yang luas kepada Fir'aun. Fir'aun bertambah lagi melampaui batas dan derhaka. Begitu juga Allah berikan kepada Namrus. Ya, begitulah keadaannya. Jadi, ya, terkadang kelebihan rezeki itu baik untuk kita. Terkadang jadi keburukan buat kita. Sebab itu, ia diberikan kelebihan rezeki itu adalah imtihan ataupun ujian. Dan disempitkan rezeki juga sebagai ibtila, yaitu ujian juga. Terkadang dengan kelebihan rezeki, mudah kita nak melakukan perkara-perkara mungkar, kejahatan, maksiat dan berbagai-bagai. Kerana apa? Ya, kerana kita punya kelebihan rezeki. Tapi, ya, itu mendorong kepada kemusnahan ataupun kerosakan diri. Tapi seandainya diberikan kelebihan rezeki itu, menambahkan pahala di sisi Allah Ta'ala, beruntung dia. Dengan rezeki tadi, dia bersedekah. Ya, dengan rezeki tadi, dia boleh membantu ya, orang-orang yang berkeperluan. Dengan rezeki lebih tadi, dia dapat melakukan ibadat haji ataupun umrah ataupun ziarah. Jadi, ya, dia itu membawa kepada ya, keuntungan diri, kebaikan diri. Dan begitu juga seandainya disempitkan rezeki juga, itu adalah ibtila, yaitu ya, ujian juga. Kadang dengan kemiskinan kita boleh jadi kufur, kita sanggup jadi kafir asal kita senang. Ini merosakkan diri. Tapi seandainya ya, dengan kesempitan rezeki itu, kita katakan bahawa ujian daripada Allah Ta'ala dan kita tidak gadaikan iman kita, itu adalah kebaikan ya, yang mempunyai diri. Ya. Baik. Walakin, dan tetapi yunazzilu bi qadarin ma yasha. Dan tapi ia turunkan dengan ukuran apa yang ia kendaki. Ya. Tak payahlah kalau kita hitung dalam ya, kita banyak duit ni. Ya. Kita boleh pegang duit contohnya 1,000. Kita pergi kedai makan. Ya. Boleh tak kita seorang makan habiskan 1,000? Tak dapat. Ya. Tak mampu kita nak makan sampai RM1,000. Ya. Paling kurang contohnya kita habis RM10 dengan air. Contoh. Padahal kita ada 1,000. Tapi kadar yang kita boleh makan air RM10 saja contohnya. Tengok. Ya, di situ sendiri, di situ sahaja pun nampak rezeki yang diberikan kepada kita ni, kadar itulah yang kita boleh. Ya. Walaupun kita memegang RM1,000, ya, pergi ke ya, restoran, tapi kadang hanya RM10 ataupun RM15 yang mampu kita makan. Dan itu pun dah cukup kenyang. Ya. Itu makna biqadarin, dengan kadar. Ya. Sebab itu rezeki yang diberikan kepada kita kadang bukan hak kita saja. Ya, ada hak untuk itu, untuk ini dan lain-lain. Innahu bi'ibadi khabirun basir.
Sesungguhnya dia, iaitu Allah dengan hamba-hambanya, amat mengetahui perkhabaran, lagi amat melihat. Jadi kita nak lari ke mana? Kita tak boleh lari ke mana, melainkan ya, kita punya hati ya, dengan rasa ihsan. Rasa ihsan tu mana? Ada sifat ihsan dalam diri kita. Yang dikatakan ihsan tu apa? Kata Nabi, ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarauka. Seolah-olah kau melihat Allah. Jika engkau tidak melihat Allah, Allah melihat kita. Jadi artinya, ya, kita yakin bahawa Allah sentiasa melihat kita. Baik, sama lagi 28, ayat 28. Wa huwallazi, dan dialah Tuhan yang yunazzilu, ia menurunkan al-ghaitha, akan hujan, min daripada, ba'di ma, sekalikan ba'di campur ma, ba'di ma, sesudah sahaja. Qanatu, telah putus harap mereka. Telah putus harap mereka. Wayan syuru, dan ia tebarkan. Dan ia tebarkan rahmatahu, akan rahmatnya. Wahwa, dan dia al-wali, maha pelindung. Al-hamid, lagi maha terpuji. Saya mas mula. Wa huwallazi yunazzilul ghaitha min ibadi ma qanatu. Dan dialah Tuhan yang ia menurunkan akan hujan daripada sesudah saja telah putus harap mereka. Bayangkan, kalau lama tak hujan, apa yang diharap oleh makhluk yang di bumi? Melainkan mereka bilalah nak hujan. Ya, pada masa itu bilalah Tuhan nak turunkan hujan. Ingat Tuhan tu. Ya. Selama ini ya, mereka tak ingat Tuhan pun. Tapi kerana dah lama tak turun hujan, sampai mereka dah putus harap. Segala takungan-takungan dah kering. Segala tanaman-tanaman dah hancur. Pada masa itu mereka dah putus harap. Mereka apa yang mereka harapkan? Bilalah ya Tuhan nak turunkan hujan ini. Jadi, siapa yang turunkan hujan? Sesudah ahli bumi ini putus asa, putus harap. Allah yang turunkan hujan. Wayan syuru rahmatahu, dan ia tebarkan akan rahmatnya. Maka hujan itu jatuhnya merata. Bukan hanya ia satu tempat, tetapi turunnya merata, bertebaran, merata. Ya. Siapa yang mengatur demikian kalau tidak Allah? Wa huwal waliyul hamid, dan dia maha pelindung, lagi maha terpuji. Memang patutlah Allah puji. Kita puji Allah. Ya, apa sebabnya? Ya, sebab dia yang menjadikan langit dan bumi. Dia yang menurunkan hujan. Jadi memang patut kita puji Allah. Alhamdulillah.
Sambung lagi ayat yang ke-29. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Dan di antara tanda-tandanya, khalqu, ciptaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi, wama, dan apa yang basa, telah berkembang biak ia, telah berkembang biak ia. Ayatnya pendek ya, basa, maknanya banyak. Telah berkembang biak ia, pihima, pada keduanya. Min dabbah, daripada makhluk yang melata. Wahua, dan dia, ala, atas, jam'ihim, mengumpulkan mereka. Iza, apabila, yasha'u, ia kendaki, qadir, amat berkuasa. Semak semula. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya. Bagi mereka yang tidak beriman, ayat ini jadi satu ingatan buat mereka, untuk mereka fikirkan. Yang beriman memang sudah maklum dan mengetahui. Tapi yang tidak beriman, fikirkanlah ayat ini. Di antara tanda-tandanya, yaitu tanda kekuasaan Allah, ialah khalqus samawati wal ardi, ciptaan langit-langit dan bumi. Itu tanda, bukti daripada Allah, adanya langit dan bumi. Wa ma basa fihima min dabbah, dan apa yang telah berkembang biak ia pada keduanya daripada makhluk yang melata, baik manusia, binatang, semua berkembang biak sehingga melata. Siapa yang menjadikan atau menciptakan ini? Wa huwa ala jam'ihim iza yasha'u qadir, dan dia atas mengumpulkan mereka apabila ia kendaki, amat berkuasa. Jadi kalau secara nahunya, dan dia amat berkuasa atas mengumpulkan mereka apabila ia kendaki. Itu berdasarkan kepada nahu. Dia makna berkuasa tu lepas wahwa. Jadi dan dia tu siapa? Allah. Qadir, amat berkuasa. Ala jam'ihim, atas mengumpulkan mereka, iza yasha, apabila ia kendaki. Itu berdasarkan nahu macam itulah. Dia punya makna. Tapi ayat tak boleh tukar qadir, wahwa qadir, tak boleh. Qadir kena letak akhir. Macam tu. Bersambung lagi. Wa ma asobakum, dan apa jua telah menimpa ia akan kamu. Dan apa jua telah menimpa ia akan kamu. Matu apa jua? Asobakum, telah menimpa ia akan kamu. Min musibatin, daripada musibah. Fa bima, maka dengan sebab. Kasabat, telah mengusahakan ia.
aidikum, oleh tangan-tangan kamu. Wa ya'fu, dan ia maafkan, an kasir, dari kebanyakan. Lagi, satu ayat lagi. Wa ma antum, dan tiada kamu, bimu'jizina, orang-orang yang melemahkan. Orang-orang yang melemahkan. Bracket, melepaskan. Melepaskan diri. Boleh ya. Bracket. Fil ardi, di bumi. Wa ma lakum, dan tiada bagi kamu. Wa ma lakum, dan tiada bagi kamu. Min, daripada. Dunillah, selain Allah. Min waliyin, daripada pelindung. Wala, dan tidak. Nasirin, penolong. Baik, saya masuk mula. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, dan apa jua telah menimpa ia akan kamu daripada musibah, maka dengan sebab telah mengusahakan ia oleh tangan-tangan kamu. Ya, ayat ini kenalah. Ya, dengan keadaan sekarang. Ya, jerebu ni musibah. Ya, sebab siapa musibah ni? Sebab tangan kamu sendiri. Mana manusia. Ya, sebab tangan kamu sendiri manusia yang menjadikan penyebab ya berlaku musibah ini. Jadi jerebu ini satu musibah. Ya. Jadi kerosakan di daratan dan di lautan macam ayat selainnya. Zaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Telah zahir kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Jangan salahkan Allah. Jerebu ini jangan salahkan Allah. Ya, salahkan diri kamu sendiri. Sebab tangan kamu yang berbuat demikian. Itu jadi punca. Ya, jadi jerebu. Ya, dan begitu juga kadang. Ya, wabak-wabak yang disebarkan. Kadang ya manusia sendiri yang menyebarkan wabak itu. Ya. Usaha siapa? Usaha manusia, kerja manusia. Ya, yang jadi mangsa ya orang ramai. Kerana apa? Kerana nak kerana kesenangan sedikit daripada kalangan manusia ini untuk memperolehi sedikit kesenangan, maka manusia lain jadi mangsa. Ini tepat sekali ayat ini dengan keadaan ya sekarang. Wa yafu an kasir, dan ia maafkan dari kebanyakan. Sebenarnya banyak kesalahan-kesalahan punca manusia ni, punca tangan manusia ni. Tapi sebenarnya kalau Allah nak timpakan ya musibah, macam-macam boleh ditimpakan. Tapi Allah maafkan kebanyakannya. Sehingga Allah tidak turunkan azab itu. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi, dan tiada kamu orang-orang yang terlepas atau orang yang melemahkan di bumi. Mana boleh kita katakan orang-orang yang melepaskan diri. Mana bumi Allah. Kita nak melepaskan diri ke mana? Nak lari ke mana? Ya, bumi ini, inilah bumi kita hidup, dan bumi inilah di sini juga kita mati.
Kita nak lari ke mana? Nak pergi bumi lain ke? Ada ke bumi lain yang boleh kita hidup kat sana? Ya. Jadi ingat, kita tidak boleh lari daripada, tak boleh melepaskan diri daripada bumi ini. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Dan tiada bagi kamu daripada selain Allah daripada pelindung dan tidak penolong. Mana tidak ada pelindung dan tidak ada penolong selain daripada Allah. Ingat, Allah yang menjadikan langit dan bumi, Allah yang menjadikan makhluk ini, dialah tempat kita berlindung, dialah tempat kita minta tolong. Janganlah nak mengharapkan selain daripada Allah Ta'ala yang boleh memberi perlindungan atau pertolongan. Kita tengok sekarang ni bencana-bencana di luar negara, amat dahsyat. Baik yang berlaku di China, kalau kena kat tempat kita, tak tahu macam mana. Tapi kita tengok ribut yang berlaku di China ni amat dahsyat, yang membawakan kesan banjir besar. Sama dengan negara-negara yang lain pun macam tu juga. Jadi kita kalau kenangkan negara kita ni kena macam tu, apa kita nak buat? Dalam negara kita ni kecil, kalau kena musibah seperti itu, nescaya sesuatu yang kita tak dapat nak fikirlah. Tak dapat nak fikir bagaimana. Penyelamat pun tak selamat kalau keadaan ribut yang dahsyat seperti yang berlaku di China baru-baru ini. Baik, sampai situ dulu kita punya kuliah malam ini. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi pada ayat selanjutnya surah Asy-Syura ini. Dan mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini, insyaAllah. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa